Haiwan apa yang selalu salah? Dia selalu salah. Haiwan apa yang selalu salah? Dia apa, buat perangai ke apa? Tak, dia semua salah. Apa? Haiwan yang selalu okey, tahu. Yang selalu salah. Harimau. Katak. Belagaknya siap. Sisip rambut. Dah ke? Apa dia? Burung. Sebab burung. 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 Menipu. Betul lah. Burung. Salah. Tak betul lah. Burung. Burung. Eh. Tak, burung. Burung.